Assalamualaikum, salam Malaysia Madani dan salam Dalah Terkawal 2025. Anda bersama saya Nabil Aziz dan ini berita AADK edisi kali ini. Antara tajuk utama edisi ini, MDN ajak warga KDN manfaat 10 hari terakhir Ramadan. AADK sahut seruan Perdana Menteri sempena bulan Ramadan. AADK semarakkan Ramadan melalui program Singgah Sahur. Memulakan langkah pertama memerlukan 1000 kekuatan. Langkah seterusnya memerlukan nekat dan juga keyakinan. Namun anda semua perlu menyokong dan juga membantu mereka kerana kepilihan itu pasti. Majlis Penerapan Nilai-Nilai Murni dan Iftar Kementerian Dalam Negeri KDN bersama Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Menteri Dalam Negeri diadakan di Ibu Pejabat Polis Kontijen Negeri Sembilan, Seremban pada Khamis lalu. Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution mengajak semua warga KDN untuk memanfaatkan 10 hari terakhir bulan Ramadan dengan memperbanyakkan amal ibadah khususnya di sepertiga malam. Ini kerana dalam 10 hari terakhir Ramadan mempunyai satu malam yang terbaik daripada 1000 bulan dan menjadi hari yang ditunggu seluruh umat Islam ketika bulan Ramadan. Selain itu, Menteri Dalam Negeri turut menyampaikan sumbangan rahmah kepada golongan asnaf anak yatim termasuk kepada warga KDN Negeri Sembilan yang memerlukan. Seramai 5 orang daripada Agensi Iktidadah Kebangsaan AADK Negeri Sembilan menerima sumbangan rahmah yang diwakili Bakarudin Abu Bakar dari AADK Daerah Seremban. Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution juga berkesempatan meluangkan masa menunaikan solat fardu maghrib berjemaah. Turut hadir Ketua Pengarah AADK Tuan Sutenu Ahmad Belun. Agensi Antidadah Kebangsaan AADK menyambut baik seruan Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk menganjurkan majlis tazkirah singkat pada waktu zuhur sepanjang bulan Ramadan. Usaha ini dapat memberi makna kepada bulan Ramadan dengan menambah usaha menghidupkan, menyegarkan bulan Ramadan dengan mengadakan majlis ilmu seperti ini. Selepas mendapat saranan itu, AADK turut menganjurkan majlis ilmu tersebut sepanjang bulan Ramadan dengan memberi fokus kepada memahami ayat-ayat suci Al-Quran. Turut menyertai majlis ilmu berkenaan ialah Ketua Pengarah AADK Tuan Sutenu Ahmad Belun serta warga kerja yang diadakan di lobi Ibu Pejabat AADK. Majlis tazkirah singkat ini sekaligus memberi impak yang positif dalam menjaga hubungan dengan Allah Subhanahuwataala dan hubungan dengan manusia seperti dalam Al-Quran Surah Al-Imran. Mereka ditimpakan kehinaan dari segala jurusan di mana saja mereka berada, kecuali dengan adanya sebab dari Allah, hubungan dengan Allah, dan adanya sebab dari manusia, hubungan dengan manusia. Kementerian Dalam Negeri menerusi beberapa jawatan dan agensi di bawahnya menganjurkan program penerapan nilai-nilai murni dan iftar KDN Madani sempena bulan Ramadan tahun ini. Penganjuran program itu bertujuan mengimarahkan bulan Ramadan serta berupaya mengeratkan hubungan antara warga KDN. Antara aktiviti yang dijalankan adalah bacaan ayat suci Al-Quran, persembahan nasyid, penyampaian sumbangan, zaman berbuka puasa dan solat fardu serta solat sunat tarawih berjemaah. Terdahulu pada majlis tersebut, Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berbesar hati menyampaikan tazkirah ringkas berkisar tentang ilmu dan harta untuk para tetamu mengambil ibrah mengenainya. Hadir sama pada majlis tersebut adalah Ketua Setiausaha KDN Datuk Uji Ubi, Ketua Pengarah AADK Tuan Sutenu Ahmad Belun dan Timbalan Ketua Pengarah Operasi AADK Datuk Dr. Muhammad Sadi Muhammad Amin. Sebelum ke berita seterusnya, kita berhenti rehat seketika. Seketika nanti, AADK proaktif gerak kempen pencegahan dadah melalui platform media. AADK anjur program Singgah Sahur bersama klien. AADK Sarawak komited bantras gejala dadah. Kapan? Nakit ni. Hei! Kau tak menagih lagi ya? Kau pahal? Dia tu kan kaju hot. Kau pahal? Kau memang cik pasal eh? Kau tu penagih je lah.
Ketua Pengarah Agensi Antidadah Kebangsaan AADK Tuan Sutekno Ahmad Bedon mengadakan kunjung hormat kepada Menteri Komunikasi dan Digital Yang Berhormat Fahmi Fazil di Kementerian Komunikasi dan Digital Putrajaya pada Selasa lalu. Pertemuan itu diadakan bagi membincangkan perkara berkaitan mesyuarat yang akan dilaksanakan, iaitu Mesyuarat Jawatankuasa Bertindak Pendidikan Pencegahan dan Publicity JPPPP yang dipengerusikan oleh Yang Berhormat Menteri Komunikasi dan Digital. Mesyuarat itu bagi mengenal pasti isu dan masalah pelaksanaan dalam bidang pencegahan, pendidikan dan publicity. Selain itu, mesyuarat JPPP turut berperanan merangka atau mengubah strategi-strategi pelaksanaan serta merombak pendekatan strategi pendidikan pencegahan, kesedaran awam dan publicity sedia ada. Turut hadir Ketua Penolong Pengarah Unit Urus Seti Membanteras Gejala Dadah Negara MGDN, Muhammad Adamin Ramlan. Agensi Antidadah Kebangsaan AADK menganjurkan program singgah sahur bagi menyemarakkan lagi bulan Ramadan yang diraikan umat Islam ketika ini. Dalam program itu, lebih 300 orang menyertai program itu terdiri daripada klien yang mengikuti program rawatan dan pemulihan dalam institusi RPDI di Puspenje Lebu. Warga kerja AADK bermula seawal jam 4 pagi dengan solat sunat tahajud, solat sunat taubat, solat sunat hajat dan solat sunat witir secara berjemaah. Selain itu, aktiviti zikir dan tazkirah bertajuk Lailatul Qadar turut disampaikan sebagai peringatan kepada semua berkenaan kelebihan dan kemuliaan yang ada pada bulan Ramadan. Usaha itu dilaksanakan bertujuan menyemarak bulan Ramadan serta mengeratkan hubungan antara klien dengan warga kerja agensi Antidadah Kebangsaan AADK. Turut hadir memeriahkan program itu ialah Ketua Pengarah AADK Tuan Sutekno Ahmad Belon, Timbalan Ketua Pengarah Operasi AADK Datuk Dr. Muhammad Sadi Muhammad Amin dan pengarah-pengarah bahagian AADK. Tuan Sutekno sempat meluangkan masa melawat sekitar Puspenje Lebu termasuk ke Titi Gold Cafe dan galeri jualan produk-produk Puspenje Lebu. Terdahulu, Tuan Sutekno mengadakan sesi ramah mesra sekaligus menyampaikan amanat kepada kakitangan Puspenje Lebu. Mesyuarat Majlis Tindakan Membanteras Dadah MTMD Negeri Sarawak diadakan pada 10 April lalu di Bilik Mesyuarat Utama Wisma Bapa Malaysia, Kuching, Sarawak. Mesyuarat berkenaan berfokuskan kepada laporan AADK yang bertajuk Kadar Penagihan Dadah dan Kepulihan. Hal ini selaras dengan sasaran kerja utama SKU pada tahun ini yang memerlukan himpunan data penagih dadah dan anggaran penagih dadah di Malaysia bagi membangunkan sistem profiling. Dalam pada itu, tayangan video pelaksanaan program anti dadah telah diselaraskan oleh Majlis Tindakan Membanteras Dadah Negeri Sarawak bersama Rakan Strategik dan Rakan Pintar serta pencapaian program penghijauan kawasan berisiko tinggi KBT tahun 2021 hingga 2023. Turut hadir Menteri Pelancongan, Seni Kreatif dan Seni Persembahan Yang Berhormat Datuk Seri Karim Rahman Amzah dan Timbalan Ketua Pengarah Pengurusan AADK Puan Chang Hong Jin. Mesyuarat Agong Pegawai Agensi Antidadah Kebangsaan PPAD berlangsung di Auditorium Ibu Pejabat AADK pada Khamis lalu. Mesyuarat Agong berkenaan menyaksikan pembubaran Ahli Jawatankuasa Lama dan pemilihan Ahli Jawatankuasa Baharu bagi sesi 2023 sehingga 2025. Dalam pemilihan itu, Penolong Pengarah Unit Pembangunan Sumber Manusia Latihan Muhammad Azlan Ahmad dilantik sebagai Presiden Baharu bagi menerajui PPAD bagi tempoh 2 tahun. PPAD adalah sebuah pertubuhan yang berdaftar dengan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia pada 6 November 2008 yang bertujuan untuk mengukuhkan jalinan perpaduan dalam kalangan-kalangan ahli berdaftar, menjaga kebajikan dan memperjuangkan kemajuan perkembangan kejayaan ahli. Ahli persatuan terdiri daripada pegawai agensi yang bertugas di pejabat AADK negeri, pejabat AADK daerah dan pusat pemulihan penagihan narkotik Puspen seluruh negara. Terdahulu, Ketua Pengarah AADK Tuan Sutekno Ahmad Belon merasmikan mesyuarat berkenaan. Turut hadir Timbalan Ketua Pengarah Operasi AADK Datuk Dr. Muhammad Sadi Muhammad Amin serta pegawai agensi dan seluruh negeri Selangor dan wilayah persekutuan. Agensi Antidadah Kebangsaan AADK menganjurkan program penerapan nilai-nilai murni dan khatam Al-Quran di Dewan Seri Akasia Ibu Pejabat AADK pada Jumaat lalu. Ia diadakan bersempena dengan penganjuran program World Quran Hour yang mengketengahkan bacaan ayat suci Al-Quran menerusi Surah Al-Insan. Program yang bermula seminggu lalu yang diadakan setiap pagi itu melibatkan semua pegawai di bahagian dan unit di Ibu Pejabat AADK.
Selepas selesai bacaan surah Al-Insan, sesi tadabbur turut diadakan dan dipimpin oleh penolong pengarah agama dan pembangunan insan Ustaz Najmuddin Zulkifli dengan menjelaskan maksud surah berkenaan. Surah berkenaan menjelaskan tentang 11 sifat yang boleh diamalkan antaranya bersifat amanah, bertakwa, infak, ikhlas, berorientasikan akhirat, teguh, sabar, kawalan diri, taat, bina jiwa dan bersyukur untuk diamalkan dalam kehidupan dalam menuju ke syurga kelak. Terdahulu, warga ADK turut menunaikan solat sunat duha dan solat sunat tasbih. Baik, kita teruskan dengan segmen personality ADK. Pada minggu ini, segmen personality merupakan seorang pegawai yang berdedikasi. Siapakah beliau? Jom sama-sama kita saksikan. Jaidi bin Ayu. Nim bin Mir, silakan Muhammad Syahri bin Mukarramah, assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Saya Jaidi bin Ayu, juga sebagai pembantu pengadaan S19 di ADK Daerah Senakan. Saya mula bertugas pada 14 Ogos 2008 di ADK Lulangan sehingga Januari 2012. Saya bertugas di ADK Lulangan di unit Puan dan unit Rawatan. Kemudian pada Januari 2012 saya dipindahkan ke ADK Senakan sehingga kini telah bertugas di unit Pencegahan dan unit Puan Kuasaan lah. Cabaran semasa menjalankan tugas di ADK, bagi saya, kita punya kes OIDS ni semakin hari semakin agresif dan tidak seperti dahulu lah, kerana orang menggunakan, kebanyakan yang menggunakan data jenis sintetik. Okey, lepas tu pencapaian saya sepanjang bertugas di ADK ni, saya menerima APC Anugerah Perkhidmatan Cemerlang pada tahun 2021. Nama saya Ilim Mimir, bertugas di ADK Senakan pada 14 Ogos 2008 sebagai pembantu tidada S19. Saya sudah bertugas di beberapa unit. Unit pertama itu unit Matkuasa, unit kedua unit Pencegahan, dan terkini unit Perawatan. Cabaran sepanjang bertugas di ADK Senakan ini, utamanya di unit Perawatan, pada mulanya kes yang kami terima adalah kes yang berumur 40 ke atas, tapi terkini lebih ramai kepada golongan belia dan ada yang berumur 18 hingga 25. Pencapaian saya sepanjang berada di ADK Senakan yaitu mendapat anugerah Perkhidmatan Cemerlang pada tahun 2021. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Saya Muhammad Syahri bin Mukarramah, bertugas di ADK Daerah Senakan sebagai pembantu antidada S19. Saya mula-mula berdiri di ADK Daerah Senakan pada 14 Ogos 2008 dan selama saya berkhidmat itu, saya telah bertugas di unit penguat kuasa selama 10 tahun dan kini saya bertugas di unit pencegahan. Cabaran selama saya bertugas di ADK Daerah Senakan adalah membantu masyarakat di sekitar Daerah Senakan, Beluran, Kinabatangan, Terupit, Tomot, mereka yang terlibat dengan masalah penagihan dada dan bagaimana untuk memastikan mereka-mereka ini terus kekal dalam pemulihan penyayat. Pencapaian yang saya terima selama saya bertugas di ADK ini adalah saya telah menerima anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2021 pada Mac 2022 tahun lepas. Nah, itulah adalah salah satu pencapaian yang terbaik saya lah selama saya bertugas di ADK. Segmen personality ADK menutup tirai berita ADK kali ini.
Sebelum berpisah, saya mewakili seluruh warga KADK mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada seluruh umat Islam, kepada yang memandu untuk pulang ke kampung, pandulah dengan cermat tanpa pengaruh dadah. Ingatlah keluarga yang tersayang yang menunggu anda di kampung. Terus ikuti AADK TV dengan subscribe dan like di saluran YouTube AADK TV. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Salam hormat, Assalamualaikum dan jumpa lagi.